558 projek pertanian bandar berjaya dilaksanakan di seluruh negara oleh Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani menerusi pihak berkuasa tempatan PBT dan komuniti penduduk sepanjang tempoh Januari hingga September 2019 dengan membabitkan 13,741 penyertaan. Menurut Timbalan Menterinya, Sim Zee Zin, negeri Terengganu antara yang terbanyak melaksanakan kemajuan projek pertanian bandar yang mempunyai 123 lokasi dengan 1,979 peserta. Sementara Pulau Pinang yang kedua tertinggi dengan mempunyai 60 projek pertanian bandar melibatkan 1,240 penyertaan komuniti. Pihaknya akan terus menggalakkan konsep pertanian bandar kerana mampu memberi nilai tambah dan sumber pendapatan kepada pengusahanya. Malah, penyertaan pihak PBT yang mengambil bahagian bersama komuniti setempat juga dapat memantau setiap masa untuk keberkesanan projek. Kita nak vertical farming dengan lebih banyak tingkat dan dia boleh produce lebih banyak sayur-sayuran menggunakan teknologi yang baru dan akhirnya dia memberi economic of scale. Walaupun tanah terhad tetapi kerana dia bertingkat-tingkat, dia boleh menghasilkan economic of scale, maka ada boleh dijual. Dan semua ini organik dan baik untuk kesihatan. RM3 juta diperuntukkan Kementerian Berkenaan untuk tahun lalu bagi projek pertanian bandar di seluruh negara. Beliau bercakap demikian selepas melawat tapak pertanian bandar komuniti Kampung Baru Lebuh Padang Tembak, Taman Air Hitam Pulau Pinang. Hadir sama Exco Pertanian dan Industri Asas Tani Negeri Dr. Afif Bahardin.